Okay, so I akan buat sesi soal jawab in less than 1 minute. Okay, 1 minute lah max. Ada 10 soalan. I cuba jawab semuanya. Ini soalan yang terkumpul, okay? I cuba jawab laju. Alright, first question. Sis ada sakit apa? Oh, kebetulan memang nama sakit tu endometriosis. Stage 4 endometriosis. Apa makanan favourite? Tak ada favourite. Makan semua benda. Favorite color, I rasa sekarang ni grey sebab dalam wardrobe I semua macam banyak baju color grey. Pernah kentut ke public tak? Pernah. Pernah ada berapa banyak boyfriend? Oh, dah sempat nak kira sekarang. Pernah jatuh tersembam depan orang tak? Pernah. Berapa tinggi dan berat kak? Tinggi 157, berat last timbang 47. Sekarang I tak tahu lah berapa. Memang cantik dari lahir ke? Dulu sekolah mana? Gombak. Sri Gombak, Gombak Setia, Taman Setia, St. Mary Kuching, Emana Baru, Dah Johor. Bila tarikh lahir? 22 November 1987. So, baru 30 tahun. Alright.